Operasi pembersihan Pantai Cermin yang tercemar akibat tumpahan minyak Isnin lalu ditamatkan berikutan keadaan pantai kembali pulih. Menurut Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Negeri 9, Lieutenant Colonel Fazli Syam Muslim, setakat 90% proses pembersihan dilakukan, pihaknya tidak menemukan sebarang kesan sisa minyak baharu. Jelasnya Jabatan Alam Sekitar dan Jabatan Laut akan terus memantau keadaan pantai selama 2 minggu. SOP yang telah pun dibangunkan sebelum ini bagi pencemaran pantai telah pun digunakan yang sebaiknya, dan alhamdulillah kerjasama padu daripada semua agensi termasuk daripada kerajaan negeri dan juga kerajaan persekutuan adalah sangat baik, juga melibatkan antara kerjasama antara dua kerajaan negeri iaitu kerajaan Negeri Sembilan dan juga kerajaan Melaka, sebab pantai ini juga meliputi kawasan selain daripada Port Dickson juga melibatkan sekitar Tanjung Tuan yang di bawah sempadan kerajaan Negeri Melaka. Beliau menyatakan perkara itu selepas meninjau kerja pembersihan siang tadi. Seminggu lalu, pesisiran Pantai Cermin sejauh 2 km didapati tercemar dengan tumpahan minyak. Saudara, kita berehat seketika. Terus setia bersama kami di RTM TV.